Luego, Pau, Caio. Luiz, onde é? Por aí dá. Okay, wow. Hello. Snap ready alam mo minglaba? Minglaba kami ya. Jano din ni di snap season lima. Jano may kung lili mimi ko no. Ano lili ko jano amyan piya mo ko no. Ba may kung lili lam nila. Kung hindi di ko no. Jano may kung lili wa may kung di ko may lili siya. Jano may niya ko ka dinu piya mo ko no. Ati ru piya mo. Ano po dahil mo lili tama. Okay. Salamat. Sanji bao. Tenan mo ko no. Tenan ru da jaya. Tenan ru da. No. Ade. Ada lalu tena cina, apa boleh, cina tu di projek lawak ni. Kau aku projek tu tu lawak apa, lalu saya kameraman ini tapi lahir, cina tu aku kulu ni aku, lalu ni apa, dia terpulai langgar terpulai lam dia, lalu mew, aku salah, lalu aku idea ni aku tu tu lawak, cina tu ni cina terpulai, terpulai tu jah, cina tu salah ni terpulai tu jah jah, apa, no, siapa yang itu jah jah, eh, amat dia, amat dia. Bau jauh, ni kan bau jauh. Tidak lah. Tidak, tidak, tidak. Kau mana ya? Tidak tu. Hahaha. Ingin apa bau jauh? Belum tiba mana? Eh, bau. Tiada bau. Bau bula. Luma, mesti dia dek cengal lo. Bau apa bau mana? Bau apa bau mana? Bau le, mana bau le? Luma mesti bau. Kali lo apa bau mana? Kali lo apa bau mana? Tapi, tiada cengal lo, mana bau tu? Ni berjaya sahaja. Hahaha. Kamu lihat ni, cuci tu siapa? Eh, macam mana lihat tu ni? Siapa ni? Biar mana lu? Eh, ni ni bau cham ni apa? Lu biar siapa? Lu siapa la? Siapa la mesti? Eh, siapa la? Dia la. Dia. Lu biar dia orang macam tu. Siapa la siapa la? Tak ada tu. Sangat iya. Okey. Siapa la? Kerangbi la. Kerang bilang bercakap. Lu, pau, kai, lu, lu, kau deh. Pula dah. Hahaha. Nenek nenek mana? Hah? Nenek view lah. Nenek view ni tuai mo. Hahaha. Nenek mo lagi. Siapa yang belum lah? Hahaha. Mana yang mudah mana ya? Aduh, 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 aduh. Masih bau. Masih bau. Ya, lo sendiri. Lo sendiri. Cai ni tu, lo mew. Cai bau tu kan pun dua bu. Tuh bau lah mesti lo sendiri. Cium lagi, hebat. Hah, masih bau ni. Tengah cakap orang awak sorji. ก็จะอะไรมิวไม่รู้พี่ว่าอะไรมิวพี่ว่าชีวิตนี้ได้เด้อก็รู้เนี่ยลูกบางที่สั่นเนี่ยฟรานซ์แบบพี่เอาหนีได้เด้อพี่เราอะไรนี่ได้ทายนะเอ๊ะทำไมเอ๊ะที่ยามลูกเนี่ยไม่เอ๊ะอะไรอยู่แล้วไปโอเคเออตัวจีนเนี่ยเนาะหรือยุติเนี่ยเนาะหรือเคมีนี่ว่าตัวสนับตัวเจ้าตัวอีสิบเอ็ดตัวหรือแล้วบางที่สั่นเนี่ยหรือมิว อะไรบ้างเนาะพี่ว่าแต่เด็กทำไมไม่ได้ดูเทมเพอร์สุดที่เห็นตัวหรือคดีดีนี่จะต่อหรือชีเรื่องเทียร์ทำไม่ชีบ่าวตัวหรือเคมีไม่ได้พี่ว่าช่วยในเด็กได้ไหมบ่อสเก็ตมาสเก็ตเลยตายเว้ยเดี๋ยวแม่ว่าเลยฮะเชื่อไหมเว้ยเรื่องยังจีเนี่ย ใช่ไหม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 
့
Okay, ပါခုဒါရှင်မင်းတို့တငယ်ချင်းနှစ်ယောက်ဒါစနက်ကွက်ရှင်တွေကိုဖြည့်ပြီးတော့လည်းဖြစ်ပါရဲ့ရှင်ဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီဗီဒီယိုနေပေါ့နော်ဒီအမြင်ဖြေတာပေါ့နော်ဘာတွေဖြည့်ခဲ့လဲဆိုတော့ဒီကျွန်တော်ကမှန်မှန်ပြီးတော့ပါဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့တော့ဒီထွက်လာတဲ့အားပေးကြပါဦးလို့အားလုံးလည်းကျေးဇူးများတင်ပါတယ်အားလုံးလည်းဒါရှင်မင်းတို့အကြည့်ပြီးတော့ပျော်ရယ်ကူးစက်လိုက်မယ